Assalamualaikum dan selamat petang kepada korang semua geng. Semoga korang sihat-sihat selalu dan dipermudahkan segala urusan korang, dimurahkan rezeki korang semua guys. Jadi video kita kali ini saya nak kongsikan dengan korang cara untuk tebus top up ataupun duit percuma RM100. Dan buat korang yang baru jumpa channel saya ataupun yang baru tonton video saya ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada korang. Korang jangan lupa untuk tekan like, jangan lupa untuk komen, jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk share dan juga join grup WhatsApp. Korang boleh tekan link dekat description. Saya disediakan link grup WhatsApp dekat description, okay? Korang boleh masuk dekat dalam grup tu. Dan dekat dalam grup tu nanti kita akan kongsikan cara-cara ataupun tip untuk buat duit ataupun aplikasi ataupun website yang kita akan share dekat dalam aplikasi tu, yang korang boleh join atau yang korang boleh cuba, okay? Jadi video kita kali ni saya nak tunjukkan cara untuk korang cash out dekat dalam aplikasi Novella ni. Aplikasi ni memang dah terbukti membayar guys. Jadi kat sini korang boleh tengok untuk duit yang korang dapat tu, korang boleh transfer masuk ke Touch & Go, korang boleh transfer masuk ke dalam bank, korang boleh tukarkan kepada Diamond Mobile Legend dan juga Diamond Free Fire. Cuma saya nak sarankan dekat sini, Diamond Mobile Legend dan Diamond Free Fire sebaiknya korang tak payah usik, korang boleh guna untuk Touch & Go ataupun transfer bank ke dalam bank lah, transfer bank ke dalam bank transfer duit ke bank ataupun Touch & Go guys. So kita punya duit dah ada cukup, ada RM100 nak tebus dia. Kalau korang yang nak tebus dekat Reload Touch & Go, korang tekan je dekat duit yang korang nak withdraw tu lah, ataupun duit yang korang nak tebus tu. Kalau ada 100, korang tebus 100. Kalau ada 30 atau 50, korang pilih lah mana yang korang nak tebus, okay? Kemudian korang tekan, lepas tu nanti korang tunggu masa dekat tepi ni habis, korang tekan dekat bahagian agree ni. Alright guys, jadi yang dekat verify nombor pun ni, pastikan korang isikan nombor pun korang yang berdaftar dengan Touch & Go guys. Pastikan korang isikan nombor pun korang tu yang berdaftar dengan Touch & Go. Kemudian korang tekan dekat bahagian send. Lepas tu diorang akan send verification code untuk korang verify korang punya nombor phone. Kemudian korang tandakan right dekat bahagian bawah ni ada agreement tu. Lepas tu korang tekan submit now. Pastikan korang isikan nombor phone korang yang berdaftar dengan Touch & Go, okay? So tapi saya tak tebus lah Reload Touch & Go kan, sebab saya nak guna duit. Jadi kita transfer masuk ke dalam bank terus. Tekan dekat bank transfer, pilih RM100, tunggu juga masa yang bawah ni habis, kemudian tekan dekat bahagian agree. Alright guys, jadi kita verify dulu kejap, nanti kita sambung balik video. Okay guys, jadi lepas korang dah tekan agree tu, nanti korang kena isikan korang punya maklumat akaun bank korang lah. Yang kalau korang yang nak tebus ataupun yang nak cash out duit ke bank, korang kena isikan maklumat bank korang. Pastikan semua maklumat yang korang isi tu adalah betul, okay? Korang kena masukkan korang punya nama bank, nombor akaun bank dan juga nama korang sahaja. Kemudian korang tekan dekat bahagian korang tekan dekat bahagian OK dan juga submit, okay? So saya dah isikan semua maklumat saya dengan betul, jadi kita tekan OK, okay? Nanti kita sambung balik video sekejap. Saya submit dulu sekejap. Okay guys, jadi saya dah berjaya submit dah. So nanti duit akan masuk dekat dalam bank ataupun korang punya Touch & Go dalam tempoh 5 hari waktu bekerja, okay? So nanti kalau duit dah masuk, kita akan updatekan dekat dalam grup bukti duit yang dah berjaya tebus lah. Kita akan update dekat dalam grup, okay? So jom saya ajarkan korang cara untuk dapatkan coin ataupun cara untuk korang dapatkan referral macam mana. Jadi jom saya ajarkan cara untuk korang dapatkan coin. Alright guys, jadi cara nak dapatkan coin, pertama lepas korang dah berjaya register apa semua, korang tekan dekat bahagian enter invitation code ni untuk korang dapatkan 30,000 coin pertama korang. Yang hanya pengguna baru saja, okay, yang baru register dekat dalam aplikasi ni, kalau korang masukkan code referral, korang boleh dapatkan 30,000 point ataupun 8,000 point, saya tak ingat lah guys. Kemudian cara nak dapatkan lagi ataupun cara korang nak kumpulkan lagi coin, korang tekan dekat bahagian home depan ni. Untuk dekat bahagian home ni, kat sini ada macam-macam novel yang korang boleh baca untuk korang dapatkan coin. Setiap novel yang korang baca, korang akan dapatkan coin guys. Sebagai contoh, kita ambil satu novel, kemudian kita tekan dekat bahagian start bawah ni. Cara nak dapatkan coin tu, korang kena baca novel yang dekat sini. Korang boleh tengok dekat bahagian atas ni ada coin yang bergerak ni kan. So bila coin tu dah penuh nanti, coin tu auto masuk kat dalam korang punya balance lah. Korang kena scroll je untuk korang dapatkan coin. Kalau korang tak nak baca pun boleh, kalau korang tak nak tengok pun boleh, tapi korang kena scroll untuk korang dapatkan coin. Kalau korang nak lebih mudah, saya ada satu aplikasi yang lebih mudah untuk boleh korang gunakan untuk dapatkan coin. Korang tak perlu baca, korang tak perlu scroll pun, korang cuma guna aplikasi tu je, coin akan auto masuk dekat dalam korang punya wallet. Kalau korang nak tahu aplikasi apa, korang PM saya dekat WhatsApp, okay? Seterusnya guys, cara korang nak dapatkan coin lagi, korang tekan dekat gambar atas ni, gambar uncang coin atas ni.
Dekat sini, pertama korang boleh claim coin 500 dekat bahagian kanan atas. Kemudian korang boleh buat sign in setiap hari untuk claim coin sebanyak 5250 coin selama 1 minggu penuh. Seterusnya korang boleh buat daily task. Daily task korang boleh baca, download aplikasi, main game, jawab survey untuk korang dapatkan coin. Korang boleh main spin, korang boleh ajak kawan, korang boleh baca novel dan juga korang boleh jawab quiz untuk jawab quiz untuk dapatkan coin. Untuk ajak kawan ataupun nak invite orang, korang tekan dekat bahagian sini. Alright, untuk invitation code, untuk invite pula korang ada level-level dia tau. Korang tekan dekat gambar apa tu, tanda soal kecil tu. Untuk kalau korang nak invite kawan, dia ada level-level dia. Kalau macam saya, saya level 3. Jadi satu orang kawan yang berjaya saya invite, saya akan dapat 180,000 coin. Kalau level 4, saya akan dapat 200,000. Kalau level 5, saya akan dapat 270,000 coin. So lagi tinggi level korang, lagi banyak coin yang korang akan dapat. Kalau korang nak naikkan level tu, korang kena rajin invite kawan. Korang nak invite tu, korang tekan dia dekat bahagian sini, okay? Copy korang punya code referral dan korang punya link referral untuk share dekat kawan-kawan. Cara mudah korang nak invite korang, cara mudah korang nak invite orang lain, korang boleh PM saya dekat WhatsApp. Nanti saya akan ajarkan cara untuk mudah korang nak invite orang lain macam mana, okay? Kalau korang nak tahu, korang direct PM saya dekat WhatsApp, nanti saya akan bagi tips. So macam tu je cara nak guna aplikasi ni guys. Kalau korang tak faham, korang boleh tontonlah video tutorial lengkap ada dekat description, okay? Kita jumpa lagi di next video. Kalau korang tak faham, korang boleh komen dekat bawah ataupun direct PM saya dekat WhatsApp. Saya mohon saya sangat, kalau korang tak faham, korang kena PM saya dekat WhatsApp. Nanti saya akan ajarkan satu per satu, okay? Kita jumpa lagi di next video. Untuk bukti pembayaran, kita akan postkan dekat dalam grup WhatsApp. Kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum.